Okay guys, so hari ni aku nak tunjuk korang cara buat bunyi terkukur wallet on off guna tulang ikan. So jom aku tunjukkan korang. So first kali kau kena pakai intercooler depan satu set. Lepas tu tebu pakai tebu yang besar sikit lah. Macam aku ni pakai tebu RH4. Kalau pakai tebu kecil, intercooler atas bunyi tak perlu merdu sangat lah. Kalau pakai tebu besar dengan intercooler depan, bunyi dia memang padu. Satu lagi, bahagian air filter kau cabut ataupun nak lagi cun, pakai jaring yang halus macam ni lah. Lepas tu kau kena ada satu ni tulang ikan. Macam ni tulang ikan ni dia panjang, aku potong, lepas tu letak skru kat sini. Lepas tu kau kena ada satu hose vacuum, letak kat bahagian output sini. Nak pasang dia simple je. Bahagian hose blow off ni cabut. Okay, masukkan dekat main ni. Lepas tu bahagian output ni sambung balik ke blow off. Simple je. Macam ni dalam keadaan blow off on. So kita try dengan bunyi dulu. Okay, dalam keadaan macam ni, blow off on. Okay, dia bunyi blow off. So kalau kita nak bunyikan terkukur, kita just off je blow off. Off blow off. Lepas tu dia akan bunyi terkukur lah. So kalau kau nak dengar bunyi waktu aku boosting, kau kena stay tune part 2.